Eh hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah uh, first kali saya nak berkongsi yang saya akan adakan kelas, okey, kelas untuk offline dekat The Strike Bukit Bintang level 35 dekat 3 hari bulan, okey, 3 hari bulan sahaja. So poster yang baru saya dah ada share dekat Telegram. So kita akan buat kelas dekat 3 hari bulan November lah. Right So hari ini kita nak teruskan kita punya sesi pembelajaran lah. Okay, video-video uh, pendek mengenai topik-topik yang perlu kita fahamkan dulu, basic dulu untuk kita punya analisa lah. Alright, first kali kita tengok apa itu candle momentum lah. Candle momentum merupakan candle close melepasi top ataupun low BB candle yang melepasi top ataupun low BB. So, sama dengan CS arah. Okay, kita eh. Okay, sama dengan CS momentum ni merupakan signal dalam BBMA. Ha, so sama dengan definition dengan candle candle arah lah. Okay, signal merupakan petunjuk ke mana arah pasaran. Okay, direction. Mana uh, price nak pergi, mana harga nak pergi. Okay. So jangkaan kita adalah 20 candle. So apabila berlakunya candle momentum, kita akan tengok uh, kita akan tengok dia sebagai kenaikan yang berterusan kalau muncul momentum buy lah, kenaikan yang berterusan sehingga kepada lingkungan 20 candle. So penting untuk kita faham momentum bila nak belajar multi time frame. Ha, so dia bab multi time frame uh, bersangkut paut dengan momentum. So kita kena fahamkan dulu apa itu momentum. Okay. So momentum akan menyokong candlestick arah time frame besar. Ha, so ya, ini kalau kalau faham sangat-sangat uh, last point lah sangat-sangat membantu dalam uh, analisis PBMA lah kalau faham benda ni. Okay. So, uh, nak tahu momentum yang kuat, okay. Uh, so, kita akan tengok time frame rendah. Time frame rendah akan ada time, uh, momentum juga. Okay. So, apabila momentum yang kuat, dia akan menghasilkan the next candle momentum. Uh, so, apa yang momentum kuat akan lakukan adalah munculkan another momentum. Alright. So, candle momentum yang lemah pula. apa itu candle momentum yang lemah? Di dalam time frame rendah dia, di time frame bawah dia, ada MSV yang berlawanan. Okay, ada MSV berlawanan di time frame rendah akan menghasilkan candle momentum yang lemah. Bila candle momentum yang lemah, dia akan menjadi MSV yang berlawanan. Okay, market hilang volume yang berlawanan. So, definition Uh, antara ciri-ciri momentum yang kuat juga adalah dia akan mengembangkan BB. Okey, momentum yang lemah adalah momentum yang gagal mengembangkan BB. Ha uh, so gagal mengembangkan BB. So kalau korang perasan bila kita belajar a uh, bacaan MSV, market hilang volume, candle gagal melepasi BB. Ha uh, so definition yang agak sama kita jumpa kita jumpa dekat sini gagal mengembangkan BB so dia boleh dia sama definition ataupun hampir sama dengan definition market hilang volume alright then destinasi destinasi ni sangat-sangat penting kalau kita tak faham destinasi momentum kita tak akan dapat bayangkan mana price pergi Okay, kita tak akan tahu apa the next step price akan buat sebab kita tak faham destinasi momentum alright Destinasi momentum buy adalah di top BB time frame besar. Destinasi momentum sell adalah dekat low BB di time frame besar. Saya bagi contoh yang sedang berlaku lah dekat gold. Yeah okay, dekat gold kita ada momentum buy di S4 candle yang close melepasi top BB. Ah so ini adalah candle momentum buy. So bila ada candle momentum buy a apa yang kita fikirkan adalah destinasi? Apa yang kita kena cari adalah destinasi. Destinasi berada dekat top BB di daily. Satu garisan di time frame besar. Ah garisan dekat time frame besar top BB di dan yes. so bila kita tahu direction tu dan candle ini momentum buy ini boleh kita cakap sebagai apa jangkaan kita adalah 20 candle ah ha, bermaksud bila bermulanya momentum yang kuat ini momentum buy ni signal dia mengatakan arah pasaran adalah buy Sebanyak 20 candle seterusnya. Ha, so, 20 candle seterusnya. So, kalau sekarang ni kita tengok 18 candle. Ha, bila dia candle pertama, candle kedua, mungkin kita tak jelas lagi. Oh, betul. Kena naik atas. Betul. Kena naik atas. Sekali candle yang ke-10, 11 candle yang ke-12 ni betul-betul menunjukkan arah direction pasaran dekat sini kan. Okay, ni arah arah buy dekat sini. Buy, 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 buy. So kita tahu yang dia boleh bertahan sehingga 20 candle seterusnya. So ini kekuatan untuk momentum. So bila ada momentum, kita tahu kekuatan dia, kita tahu destinasi dia. Bila kita nak gunakan dalam market, sangat-sangat, sangat-sangat best lah. Sangat-sangat membantu bila kita baca momentum ni. So, macam mana kita nak tahu momentum ni kuat? Ha, kita pergi kepada H1. Bila H1 ada momentum buy, ha, dia kuat. Okay, nampak? Sini ada momentum buy, sini ada momentum buy. Seterusnya ada tak momentum sell? Yang membatalkan momentum buy ni. ada okay. so bila tak ada buat apa nak sell betul tak bila tak ada buat apa nak sell ha. so H1 pun tak ada signal sell ha. so bila tak ada signal sell tengok apa terjadi dekat H4 H4 buat pergerakan buy yes kat sini kita boleh sell tak ada masalah re-entry sell di H4 tapi kalau dia tak valid tak ada munculkan uh, momentum sell dan tidak merubah trend dekat H1 uh, tidak merubah trend dekat H1 maka momentum dia masih baik. ok Yes, kita boleh try dekat sini. Tak ada masalah untuk korang pup, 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 masuk sell. Tak ada masalah pun. Tapi kalau position tersebut tak valid, hati-hati uh, lah. Okay, hati-hati sebab Christ masih lagi nak meneruskan perjalanan S1 dengan kekuatan momentum buy dekat sini. Okay, momentum buy S1, momentum buy di S4. So meneruskan perjalanan sehingga kepada destinasi dia. Alright. So kalau saya masuk position dekat sini pun saya tak ada masalah sebab saya akan cut loss. Sebab saya tahu destinasi untuk kenaikan tu sangat-sangat jauh tak berbaloi untuk saya hold. Okay, tak berbaloi untuk saya pull sebab kalau saya sell dekat sini dan saya cut loss saya ada position untuk dekat atas tu berbanding kalau kita hold lah ha, kalau hold MC terus lah okay. kalau hold MC terus lah dekat sini right. sebab apa? sebab H1 keluar momentum buy so bila keluar momentum buy H1 berapa jangkaan kita? kenaikan ni berapa? jangkaan kita. 20 candle. Okey, 20 candle ke atas. 20 candle ke atas, ah ha, kira lah. Ha, so kalau dekat H1 berapa jam? 20 jam. Okey, 20 jam. So bermaksud lebih kurang lingkungan satu hari. So daripada semalam keluar momentum buy tu, Ah ha, kita tunggu je sampai dia habis. Bila dah habis, kita tahulah apa nak buat dekat atas. Dah sampai destinasi Delhi, dah sampai area H4, dah sampai area H1. So kita boleh try untuk sell. Tak ada masalah pun. Sell yang melawan arus lah. So kena faham lah yang tu. So bila sell melawan arus, kita dah belajar part pertama. Extreme dan TP wajib. So saya akan gunakan benda tu. Extreme, TP wajib dan MHV. Itu untuk melawan arus ataupun reversal dalam BBMA. Sangat-sangat simple. Okay. Ada persoalan pasal momentum? Ada persoalan pasal momentum? tanya cikgu. Boleh. Bagaimana? Adakah ciri-ciri momentum itu mulai melemah? Macam mana untuk kita detect momentum yang mulai lemah? Okey. So kita start dengan definisi yang dekat sini. Kita fokus dekat benda ni. Right. Nak tahu candle momentum yang lemah ataupun dia sedang dah mula dah melemah. Dia dah mula untuk melemah. So dia akan ada apa dekat timeframe rendah, okay? MSV berlawanan. So kita kita rujuk balik this video MSV. Kalau kalau tak faham apa itu MSV, rujuk balik video berkaitan MSV. Alright. So MSV yang berlawanan di timeframe rendah. So bila kita detect dekat sini sini kita ada momentum buy. Okay. Momentum buy daily. And then dia naik, naik dan naik. Ha, so dekat kawasan sini. Bila kawasan sini, kita rujuk dekat H4. Okay. H4 ada apa? Bacaan apa? MRP. Okay. M. SG sell. Okey. Bila kita ada MSB sell, kita tahu bacaan dekat daily tadi momentum yang mulai lemah, momentum lemah. Lemah. So bila momentum itu lemah, dia akan cari pasangan dia balik. Okey, pasangan momentum. Pasangan momentum apa? MHP by. Okay. Nah, momentum by lemah. So dia bukan dia nak cakap dia lemah tu dia zap muncul kekuatan sel tak ada. Okey, tak ada. Kebanyakan kali dia bila momentum tu dah mula lemah, dia akan cari pasangan dia balik iaitu MSB by dekat sini okay. Dia akan cari MSB by. ni. So cara untuk detect bacaan MS momentum yang dah lemah atau mulai lemah, mana momentum yang lemah, kita akan cek guna time frame, time frame rendah. So BBMA ni kalau nak guna minimum time frame yang kita kena lihat adalah tiga. Tiga time frame. So bila kita guna tiga time frame kita akan dapat Gambaran yang lebih luas, gambaran yang lebih terang Pasal pergerakan harga right. So dekat sini Bila berlakunya MSV buy Kita ada nampak MSV buy dekat H4 juga So MSV buy ni valid dengan munculnya Apa? MSV buy H4 H1 Momentum by di H1. So bila kita tengok ada momentum by di H1, kita akan teruskan pergerakan by. Okay, sehinggalah terbentuknya momentum by dekat H4. Persoalan dia, momentum by dekat H4 ni kuat ataupun lemah? Dekat sini. Kuat H1 juga momentum. Okay, ah, so itu jawapan dia so bila kita nak filterkan kekuatan momentum ni kita kita tahu apa yang dia kena buat dekat time frame rendah apa yang dia kena buat dekat time frame besar. So bila kita tengok dekat sini H1 ada momentum buy, H4 ada momentum buy. Daily ada apa? arah buy. Nah, ha, nampak. So kita tahu lah tiga time frame ni bagi tahu signal aku nak buy. Dia bagi tahu signal aku nak buy. Dah ready belum nak buy? Ha. Ah. So lepas tu kita tengok apa yang berlaku dekat H4 ni. Bacaan apa dekat sini? MAPP. Okay. Okay. MHB ataupun MABB. Tak ada masalah. Right. So bila kita tahu apa yang price nak buat lepas tu ha, itu yang kita boleh entry dengan yakin tak ada masalah pun jawab soalan eh ada soalan lain berkaitan dengan momentum Tak ada ya. Eh? So bila tak ada, uh, saya rasa video ni dah boleh dia boleh jadi lagi panjang. So saya akan stop dekat sini lah untuk rakaman. Sekali lagi bagi siapa yang